Hai semua, selamat pagi. Hari ini kita akan belajar tentang situasi yang berbahaya. Ha, kawan-kawan nak tahu apakah itu situasi yang berbahaya? Mari kita lihat. Okey, berikut adalah 4 situasi utama yang kita akan belajar hari ini. Okey, yang pertama, bermain di tengah jalan raya. Bermain di tengah jalan raya boleh menyebabkan kemalangan. Jadi, kita tidak boleh bermain di tengah jalan raya kerana ada kenderaan seperti kenderaan darat seperti kereta dan motosikal. Kemudian, contoh lain aktiviti berbahaya di jalan raya adalah seperti bermain-main bersama kawan di bahu jalan dan berbual-bual santai di tepi jalan. Kemudian, yang kedua, bermain dengan objek yang tajam. Objek tajam boleh menyebabkan anggota badan luka dan berdarah sekiranya terkena pada anggota badan. Jadi, kita perlu elak daripada bermain dengan objek tajam. Okey, berikut adalah contoh objek tajam seperti gunting, pisau, pin dan paku. Kemudian, situasi yang ketiga, menyentuh api atau objek yang panas. Jadi, seorang budak perempuan sedang memegang periuk di atas dapur. Jadi, objek panas atau api boleh menyebabkan anggota badan luka atau melecur. Jadi, elakkan menyentuh api dan objek panas. Contoh objek panas adalah seperti api, kemudian makanan ataupun masakan yang baru sahaja masak dan yang terakhir, streka baju. Situasi yang terakhir iaitu memegang plug atau suis elektrik. Jadi, wayar atau suis boleh menyebabkan terkena kejutan elektrik. Jadi, elakkan bermain ataupun memegang wayar, plug ataupun suis bagi mengelakkan daripada terkena kejutan elektrik. Contoh aktiviti berbahaya ketika bermain dengan elektrik seperti mencongkel plug ataupun suis menggunakan objek besi dan yang kedua, mencabut ataupun menarik wayar ketika suis masih nyala. Jadi, itu sahaja contoh aktiviti berbahaya bermain elektrik. Okey, baiklah kawan-kawan. Sekian, terima kasih. Jangan lupa siapkan tugasan yang telah diberikan. Jumpa lagi.